Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera. Selamat datang ke Si Kodi Malaya. Saya Rosli Abdul Ghani. Di sini seterusnya kita akan kongsikan pula antara kaedah serta teknik asas bagi penghasilan kesan khas animasi karakter 3D melalui persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 yang mana akan melibatkan kaedah penggunaan beberapa objek dari jenis karakter dan juga C-motion serta beberapa jenis objek yang lain untuk membolehkan kita melakukan proses automasi bagi penghasilan animasi karakter 3D yang mana dapat kita animasikan di atas satu lakaran garisan spline dan juga berada pada satu permukaan objek geometry mesh seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Baiklah, untuk kasusnya kita pergi kepada contoh projek yang bakal kita gunakan di sini. Di sini sekarang dapat kita lihat adalah satu model objek kotak 3D primitif yang dapat kita hasilkan dari objek cube yang ada di sini. Di mana semua objek-objek cube tersebut telah kita himpunkan pada bahagian anggota yang tertentu yang mana turut kita namakan kepada nama-nama yang dikehendaki. Untuk kasusnya di sini kita perlu satukan ke semua himpunan grup objek yang ada di sini. Pilih ke semua grup objek tersebut, klik kanan dan pilih unsur menu bagi select children. Dan sekali lagi klik pada mana-mana bahagian grup dan kita pilih pula fungsi menu bagi connect object and delete. Dan sekarang kita telah memperolehi satu permukaan objek geometry mesh yang mana mewakili keseluruhan bentuk model objek 3D karakter bagi poligon primitif yang telah kita hasilkan di sini. Untuk langkah seterusnya, bolehlah kita pergi kepada pautan menu karakter dan di sini kita masukkan satu objek karakter yang di sini. Klik untuk kita masukkan objek karakter tersebut dan dari ruangan panel property yang di sini kita dapat melihat beberapa fungsi tab berbutang seperti build, adjust, binding dan juga animate telah pun disediakan yang mana kita perlu mengikut proses satu persatu yang telah disusun kepada kita di sini. Dan di sini juga dari ruangan tab bagi build kita disediakan dengan pelbagai jenis fungsi template bagi fungsi object join ataupun skeleton join yang mana telah disediakan kepada kita melalui pelbagai jenis pilihan fungsi preset template yang di sini seperti advanced bypad, fungsi quadruped dan pelbagai jenis object join yang boleh kita gunakan di sini. Untuk langkah seterusnya di sini kita gunakan objek advanced bypad dan di sini kita hanya perlu klik pada berbutang root untuk kita menambah satu objek root pada bahagian bawah yang di sini. Dan langkah seterusnya kita perlu klik pada berbutang spine yang telah disediakan kepada sini. Kita dapat melihat objek spine telah pun dimasukkan kepada model karakter kita yang ada di sini. Dan untuk langkah seterusnya kita bolehlah klik pada berbutang arm. Jika kita klik, kita akan dapat menghasilkan satu bahagian dengan di sebelah kiri. Kita undo di mana kita perlu tekan ke kunci control dan klik pada berbutang objek arm yang ada di sini untuk membolehkan kita mencipta kedua-dua belah bahagian kiri dan juga kanan dengan objek model karakter kita di sini. Dan untuk langkah seterusnya kita pergi kepada objek spine yang ada sebelum ini dan kita tekan control dan klik pada objek leg untuk kita menambah dua bahagian kaki pada di sebelah kiri dan juga kanan pada model objek karakter kita di sini. Dan sekarang kita telah pun siap proses meletakkan ataupun menambah objek-objek join kepada model karakter kita di sini dan kita beralih kepada berbutang adjust kedua yang di sini, di mana di sini kita perlu mengubah setiap titik-titik yang ada di sini. Kita hanya perlu pilih titik-titik yang hendak kita ubah dan dengan alat move tool kita alihkan setiap titik tersebut kepada posisi yang kita kehendaki supaya setiap titik-titik join yang ada sini, yang ada pada model karakter di sini akan dapat diletakkan tepat pada bahagian permukaan geometry mesh bagi model karakter kita di sini sekarang. Tekan W untuk beralih kepada fungsi coordinate system yang ada di sini, di mana kita perlu posisikan setiap titik-titik tersebut supaya berada tepat pada bahagian tengah model karakter kita di sini.
Itu dia. Dan di sini dapat juga kita melihat bila mana kita klik satu titik di sebelah kiri atau kanan, kita akan melihat fungsi simetri telah pun dilakukan secara automatik. Dan di sini bolehlah kita ubah beberapa titik pada bahagian join yang di sebelah atas ini, pada lengan sebelah atas, di mana kita perlu letakkan supaya ianya berada tepat pada bahagian dengan model objek karakter kita di sini. Kita lakukan pada kesemua bahagian lengan tersebut seperti berikut. Itu dia. Dan beralih pada paparan top viewport, kita dapat melihat hasil kedudukan titik-titik point yang mana telah kita buatkan di sini. Kita perlu alihkan sedikit lagi ke tengah. Itu dia. Dan pada bahagian siku kita alihkan sedikit ke hadapan. Okey, itu dia. Dan bila mana kita telah berpuas hati, kita beralih pada titik yang seterusnya. Pada bahagian leher kita turun sedikit ke bawah dan naikkan sedikit titik pada bahagian kepala, dan pada bahagian hujung sekali kita turunkan sedikit. Itu dia. Lihat pada bahagian sisi, kita perlu alihkan sedikit titik di sini, di bahagian leher dan juga kepala. Okey, itu dia. Pastikan kesemua titik-titik tersebut berada tepat pada bahagian tengah permukaan geometry mesh bagi model karakter kita di sini. Itu dia, kita telah pun siap. Dan sekarang kita bolehlah beralih kepada fungsi tab berbutang selanjutnya bagi binding, yang mana sini kita dapat melihat secara langsung objek skin telah pun ditambahkan. Ini dia kepada hasil geometry mesh yang mana telah kita ada di sini sekarang. Kita lihat dari objek karakter, dari tab binding, ini dia objek head yang mewakili permukaan geometry mesh sebagai model karakter kita di sini telah pun dimasukkan bersama dengan satu objek skin yang mana akan menghubungkan hasil setiap objek join kepada setiap permukaan geometri pada bahagian model objek karakter kita di sini. Dan seterusnya kita pergi kepada tab selanjutnya, iaitu animate, yang mana di sini sekarang bolehlah kita klik pada berbutang add work. Itu dia, untuk kita melihat hasil kesanan animasi yang mana telah pun dimasukkan secara automatik kepada model karakter di sini, karakter kita di sini. Dan di sini kita hanya perlu klik pada berbutang play. Itu dia, untuk kita melihat hasil kesanan animasi yang mana telah pun berjaya kita hasilkan dengan mudah dan pantas melalui persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini, melalui penggunaan beberapa unsur objek karakter yang mana telah disediakan dan telah kita lakukan di sini sebentar tadi. Itu dia, menarik sekali. Dan di sini kita pergi kepada fungsi objek bagi C motion, dan dari objek property yang di sini, dari tab objek melalui ruangan objek property di sini, dari property bagi work kita telah pun disetkan kepada static, di mana kita dapat melihat pergerakan karakter tersebut static, iaitu tidak bergerak. Dan bila mana kita beralih kepada fungsi property bagi line, kita akan dapat melihat model karakter tersebut akan bergerak pada satu lakaran garisan lurus seperti yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang. Dan dari objek C motion yang ada di sini tadi, kita boleh tukarkan fungsi ini dah tab bagi pose. Kita perlu C motion, tab bagi objek ini dia. Kita boleh juga kita hentikan dulu movie kita di sini, dan kita tukarkan fungsi property bagi work tersebut tadi daripada line kepada path, di mana di sini bolehlah kita beralih kepada paparan top viewport. Dan dengan alatan pen tool dari jenis sketch pen tool, bolehlah kita buatkan satu lakaran garisan spline path yang mana akan kita gunakan untuk membolehkan model karakter 3D kita sini bergerak mengikut lakaran garisan spline path yang ada di sini.
Dan seterusnya kita pilih adaptan spline smooth dan kita ubah nilai-nilai properti yang ada di sini, dan kita cuba licinkan lagi lakaran garisan spline tersebut. Itu dia. Dan seterusnya beralih kepada adaptan move tool. Dan di sini dari objek C motion yang telah kita tukarkan kepada properti bagi warp tersebut kepada path, dan di sini bolehlah kita seret lakaran garisan spline path yang kita buatkan di sini tadi kepada ruangan path yang dari sini. Dan bila mana kita klik pada butang play, kita akan dapat melihat secara langsung modal karakter 3D tersebut telah pun bergerak mengikut lakaran garisan spline path yang kita ada di sini sekarang. Di sini kita perlu tambahkan beberapa fungsi keyframe, sebagai contoh kepada 200 frame. Itu dia. Untuk tutup lagi kita tambah kepada 600 frame. Itu dia. Amat menarik dan amat mudah sekali. Dan di sini juga kita pergi kepada objek C motion sekali lagi, dan dari tab bagi pose pula kita boleh tentukan nilai-nilai properti yang dikehendaki, dan dari properti bagi root kita boleh menggunakan satu unsur permukaan geometry mesh yang mana hendak kita gunakan bagi membolehkan model karakter tersebut berjalan di atas permukaan objek geometry mesh yang kita nyatakan di sini. Sebagai contoh, kita pilih unsur kategori objek primitif dari jenis objek primitif yang di sini dari jenis landscape, dan kita besarkan sedikit dengan alatan scale tool, dan kemudiannya kita turunkan sedikit titik bagi point Y yang ada di sini. Dan sekarang kita pergi kepada objek C motion yang kita ada di sini tadi, dan dari ruangan surface yang ada di sini, dari tab bagi root bolehlah kita masukkan objek primitif bagi landscape tersebut pada ruangan surface untuk membolehkan model karakter 3D tersebut berjalan di atas permukaan geometry mesh bagi objek landscape yang telah kita masukkan pada property surface yang ada di sini. Dan bila mana kita klik pada butang play, itu dia, kita akan dapat melihat model karakter tersebut telah pun berjaya berjalan di atas permukaan bulan. Berjaya berjalan di atas permukaan landscape yang telah kita buatkan di sini. Dan kita juga boleh mengubah nilai offset untuk kita naikkan sedikit itu dia posisi bagi model objek tersebut supaya berada tepat pada bahagian atas permukaan objek geometry mesh bagi objek landscape yang mana telah kita buatkan di sini tadi. Itu dia. Dan di sini juga kita boleh kecilkan sedikit kan garisan spline path yang di sini dengan alatan scale tu yang di sini. Pilih objek spline yang mana kita buatkan di sini tadi, kita kecilkan sedikit. Itu dia. Dan sekarang cuba rewind dan mainkan hasil kesan animasi kita sini. Itu dia, supaya ianya padan dengan jumlah keyframe sebanyak 300. Kecil sikit lagi. Itu dia. Dan kita kurangkan jumlah frame kita di sini kepada 300. Okey. Dan jadi sini kita telah pun berjaya menyiapkan proses automasi bagi penghasilan kesan fast animasi karakter 3D melalui persekitaran aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 dengan mudah dan pantas melalui beberapa unsur objek dari jenis karakter dan juga C motion untuk menghasilkan pergerakan automatik ataupun proses automasi bagi modal karakter kita di sini bersama dengan unsur objek join dan juga objek skin yang mana telah kita tambahkan kepada modal karakter 3D kita di sini bagi membolehkan hasil kesan animasi tersebut telah dilakukan kepada modal karakter 3D yang dapat sama-sama kita lihat di sini sekarang, di mana ianya telah pun berjaya dihasilkan di dalam persekitaran Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Dan pada objek C motion kita juga boleh pergi kepada tab berbutang bagi step, dan di sini kita cuba
rewind dan klik pada butang create step yang di sini untuk kita melihat paparan ikon bagi langkah-langkah itu dia, model langkah-langkah step bagi model karakter yang mana telah ditunjukkan kepada kita menerusi di atas paparan geometry mesh bagi objek landscape yang telah kita buatkan di sini tadi, yang mana model karakter tersebut telah pun bergerak di atas satu lakaran garisan spline path yang mana telah kita nyatakan dari objek lakaran spline yang mana telah kita buatkan di sini tadi, dan kemudiannya telah kita letakkan ke atas satu permukaan geometry mesh dari tab bagi root dengan unsur objek 3D primitif dari jenis landscape kepada ruangan surface yang ada di sini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas yang dapat kita kongsikan untuk kali ini bagi keadaan serta teknik asas penghasilan kesan khas animasi karakter 3D dinamik bersama dengan proses automasi yang mudah dan pantas dari penggunaan beberapa jenis unsur objek karakter dan juga C-motion seperti yang bakal kita lihat di sini sekarang. Ini dia satu contoh model karakter ataupun kesan animasi model karakter 3D yang mana telah pun siap kita buatkan di sini. Ini dia, dan ini dia satu contoh hasil kesan animasi karakter 3D yang mana telah kita buatkan dengan mudah dan pantas menerusi persetaraan aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini, menerusi penggunaan unsur objek bagi karakter dan juga C-motion yang telah kita lihat dari langkah-langkah yang ada sebelum ini tadi. Dan ciri-ciri terbaru bagi objek karakter pada ruangan properti yang telah kita lihat sebelum ini tadi membolehkan kita mencipta pelbagai jenis aksi kesan rigging ataupun skinning proses yang mana dapat kita lakukan secara automatik menerusi properti bagi objek karakter yang di sini, di mana dapat kita pilih dari tab bagi objek. Dari ruangan adjust yang ada sebelum ini tadi kita dapat memilih mana-mana jenis objek ataupun posisi preset bagi model-model biped serta quadruped dan pelbagai objek template preset bagi model karakter yang hendak kita gunakan di sini. Jadi hanya setakat itu sajalah sedikit perkongsian ringkas yang dapat kita kongsikan kali ini berkenaan keadaan asas penghasilan kesan khas animasi karakter 3D menerusi persetaraan aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 dari penggunaan unsur objek karakter dan juga C-motion serta beberapa jenis unsur objek 3D yang lain di dalam persetaraan aplikasi Cinema 4D Release 23 kali ini. Sila ikuti paparan modul video tutorial interaktif selanjutnya yang mana telah disediakan kepada kita sebanyak lebih dari 350 media video tutorial dan juga paparan demo video yang dapat kita lihat dari saluran channel rasmi yang ada di sini sekarang. Dan sila susuli laman rasmi bagi C4D Maya untuk kita mendapatkan info-info kemaskinan terbaru bagi produk aplikasi Cinema 4D Release 23 yang mana bakal kita kongsikan pelbagai lagi tajuk-tajuk yang lebih advance pada tahun 2021 ini nanti. Untuk itu diharapkan perkongsian kita kali ini akan dapat memberikan kita manfaat serta ilmu untuk kita praktikkan dan juga kita hasilkan sendiri kesan-kesan animasi karakter 3D melalui persetaraan aplikasi Maxon Cinema 4D Release 23 kali ini. Untuk itu sekali lagi terima kasih. Saya Rosli Abdul Ghani. Sekian, wassalam.